Kapsul Berita edisi 24 Mei 2018. Tajuk-tajuk berita hari ini. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini disiasat hampir 7 jam oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berhubung kes penyelewengan SRC International Sdn Bhd. Najib mula memberikan keterangan untuk siasatan kali kedua itu bermula pukul 10 pagi sehingga 4.30 petang. Beliau ketika ditemui berkata sesi penerangan yang dilakukan oleh SPRM berhubung kes itu telah selesai. Tambahnya, SPRM juga sudah melakukan kerjanya dengan profesional dan baik. Kemarin, Najib hadir untuk kali pertama di SPRM bagi memberi keterangan berhubung siasatan kes berkenaan. Datuk Seri Mukhlis Tun Mahathir berharap kemelut Speaker Dewan Undangan Negeri DUN dapat diselesaikan dengan Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN, Pembangkang tanpa perlu campur tangan istana. Menurut beliau, pihaknya boleh mendapatkan campur tangan istana dalam soal pelantikan Speaker DUN bagi mengelakkan berlakunya pilihan raya negeri namun memilih untuk mengadakan perbincangan dengan ADUN PAS dan Barisan Nasional BN. Kata Mukhlis, pihaknya akan mengadakan pertemuan dengan BN dan dalam masa terdekat akan berjumpa PAS bagi berbincang mengenai soal pelantikan Speaker DUN. Dalam perkembangan lain, beliau memberitahu kira-kira 1,900 jawatankuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK yang dilantik kerajaan sebelum ini akan digantung tugas. Tambahnya, satu pertemuan dengan pegawai daerah dan penghulu akan diaturkan bagi membincangkan kaedah terbaru untuk salur bantuan secara terus kepada pihak memerlukan. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia Kedah dan Perlis berjaya menumpaskan cubaan sekumpulan lelaki untuk menyeludup masuk sebanyak 401 kg syabu bernilai RM29 juta melalui jalan laut di Kuala Perlis semalam. Dalam rampasan yang dipercayai terbesar pada tahun ini, sebanyak 378 bungkus plastik tertera tulisan serbuk teh dalam bahasa Cina yang disumbatkan di dalam 8 buah beg berwarna hitam dirampas. Kejayaan itu juga berjaya menghalang dadah tersebut daripada digunakan oleh seramai 800,000 orang penagih. Ketua Pengarahnya Laksamana Maritim Datuk Seri Zulkifli Abu Bakar berkata, kejayaan itu bermula hasil daripada pengesanan satu objek mencurigakan melalui radar sebuah bot agensi tersebut yang sedang menjalankan op pagar laut pada pukul 2.25 pagi. Katanya berikutan itu bot telah pergi ke lokasi tersebut lalu menemukan sebuah bot pancung yang dinaiki tiga lelaki. Para pelajar lepasan sijil pelajaran Malaysia SPM bagi sesi akademi 2018-2019 yang membuat permohonan melalui UPU online tetapi gagal mendapat tempat untuk menyambung pengajian mereka di institusi-institusi pengajian awam dan politeknik premier kini boleh mengemukakan rayuan melalui kaedah yang sama. Rayuan untuk kemasukan Universiti Awam UA dan Politeknik Premier sahaja manakala rayuan untuk ke Politeknik Konvensional, Metro, College Community dan ILKA tidak boleh membuat rayuan menerusi UPU online. Permohonan boleh dibuat melalui portal rasmi UPU dengan masuk ke pautan upu.mohe.gov.my dan terdapat 6 langkah atau kaedah untuk mengemukakan rayuan iaitu perayu perlu menyemak syarat, masukkan nombor kad pengenalan, kata laluan, pilih dua program yang ingin diikuti, klik sah dan hantar serta cetak slip permohonan. Hendak seribu daya tak nak seribu dalih. Siapa sangka seorang lelaki yang kehilangan daya penglihatan masih dapat memanggang ayam madu yang enak dijual di gerai Wak Legend Double D, Bazar Ramadan Metro City di Kuching, Sarawak. Walaupun tidak dapat melihat sejak 2005 akibat katarak, Rajid Hairani atau lebih dikenali Wak 44 tahun masih mampu menjadi tukang panggang ayam dengan pengalaman lebih 20 tahun. Menurutnya, dia sudah terbiasa memanggang ayam kerana dapat berjumpa dengan ramai pembeli meskipun dia kini sudah tidak dapat melihat lagi. Kita akhiri kapsul berita hari ini dengan visual serah kunci kereta Proton Iris kepada pemenang hashtag #YouMenangSakan Aminur Zaliah Abdullah Tani di bangunan Utusan Melayu. Ada gambar atau visual menarik? Hashtag kapsul berita di Twitter dan Instagram.
Terus layari utusan online untuk paparan berita-berita terkini dan menarik.